Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, bantuan barangan dapur RM300 untuk semua keluarga golongan B40 di Malaysia. Untuk pengetahuan Anda, program Prihatin Kasih adalah merupakan sebuah inisiatif di bawah program strategik Memberkasi Rakyat dan Ekonomi Pemerkasa yang telah dilaksanakan oleh Yayasan Maikasih dengan sokongan Yayasan Hasanah. Program ini adalah bertujuan untuk membantu mengurangkan kos sara hidup golongan miskin yang terjejas teruk akibat daripada perintah kawalan pergerakan. Untuk makluman, melalui program ini, pihak kerajaan telah memperuntukkan sebanyak RM100 juta untuk melaksanakan program ini yang dijangka akan memberikan manfaat kepada lebih 300 ribu isi rumah di bandar-bandar utama seluruh negara. Program ini, program Prihatin Kasih adalah merupakan program bantuan yang disalurkan kepada golongan isi rumah miskin bandar dengan kaedah pembayaran cashless ataupun tanpa tunai menerusi MyCard. Penerima yang layak akan menerima RM100 sebulan selama 3 bulan yang akan dikreditkan secara terus ke dalam akaun MyCard. Mereka yang mana ia boleh digunakan bagi tujuan membeli barang keperluan seperti makanan tin, susu bayi, beras, minyak masak, telur, dan lain-lain lagi. Berikut merupakan lokasi pembelian. Para penerima boleh membeli barangan keperluan di 300 lantaian pasaraya dan kedai seluruh negara seperti Giant, Maidin, Econsave, The Store, Pacific, Minimewa, 99 Speedmart, Lotus Store, dan kedai-kedai runcit yang terpilih.